Tapi nonton dekat Manikpur Bhavatpa Vishaya, mana telefon juga jangan cakap loko akan takfur gari thora. Kita cakap loko kami ahilu ahil cakap loko amat gari kan sendawa pun dia. Amat kota jile. Kota dia arbisus kami gari kan ramu ke pasca dua ratus dua ratus tarpora ni amat arbisus dan pasut dalam. Gari kan ahisye runi ke tarpora berbeda rut. Itu nonsal lah sebetulnya. Aduh, itu jadul biasa itu. Aami sulah naik, anut perad bisu deh. Aami sulah sih dapat. Mula mesti itu 2-3 lakh tak kaya ni ko. Hobo orang mana kindo kata sih. Itu jadul tu aami measurement perad bisu deh. Aami gampang je kini nanti perkat. Hobo. Dah betul. Aami statement kene dahki. Aami tapi mana mullo boleh jadul khabar goi. Mana itu tiar perad bayar tu lagi. Dia segari, jadi kami makan ini dalam ini cuman tu, untuk itu lah, itu ya. Malah sih itu kan, itu kami lebar loi, malah ini anlut kau cuman ini ulai, itu kami sama. Mana masih perlu nak kita dah, jadi satu. की माला से थे की माला से ओकाडी की माल नाम की तुम्हारा नाम टूगी राइडू तुम की ड्राइवर नहीं की होना चिपला होना मुक्तर प्राण माल ले जाएगा रूनी कड़ा परस्त विश हाँ रूनी कड़ा लिखो कड़ा की रूनी कता फरस्तर फरस्तर माल हाँ कौन ले जाएगा बर्बर ये तो किमान माला से तो कौन रुप नंबर से कागज रुप लिखा से लॉट कौन बाय सिर्फ क्या रो नहीं नहीं है हाँ नहीं है सो किमान माला से गोम ना पाए ना ये संभाल सकते हैं।